Okay guys, hari ni kita akan belajar tentang psikologi. Okay, relax, tak apa. Benda tu senang. It will be an interesting topic. Okay, macam boring je semua orang ni, okay tak ni? Okay, macam ni. Before we start class, saya rasa macam kita we should start with something yang fun, kurangkan stress semua. Nak tak? Okay, korang rasa kena buat apa? Buat TikTok. Tahu tak semua TikTok? Tahu. Mesti tahu kan? Semua ada IG kan? Nak buat ke tak nak? Okay, jom kita start.